Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Speaker. Soalan saya nombor 2. Silakan Menteri Pertanian dan Ketujar Makanan untuk menjawab. Terima kasih Tuan-Ibu Tuan. Kos input makanan ternakan merupakan komponen terbesar yang menyumbang sehingga 70% daripada jumlah kos operasi keseluruhan sama ada dalam industri bukan ruminan atau ruminan. Hasil sampingan dari industri sawit yang diproses seperti palm kernel expeller dan palm kernel cake dapat dimanfaatkan sebagai makanan ternakan. Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Keterjaminan Makanan buat masa ini telah berusaha untuk mengurangkan import bahan mentah makanan ternakan melalui inisiatif-inisiatif berikut. Tama melaksanakan projek tanaman jagung bijian secara berfasa dengan keluasan tanaman sehingga 136,527 hektar. Program ini dijangka dapat mengeluarkan jagung bijian tempatan 1.25 juta tan metrik sehingga 1,252 hektar kawasan penanaman jagung bijian telah dibangunkan melibatkan 143 petani dan 21 syarikat atau koperasi yang mampu menghasilkan 6656 metrik tan pengeluaran jagung bijian. Yang kedua kerajaan turut menjalankan kajian dan inisiatif bagi meningkatkan penggunaan bahan tempatan seperti sumber tenaga dan protein alternatif dalam penghasilan makanan ternakan termasuk hasil sampingan sawit iaitu PKC dan PKE, hasil sampingan industri padi, dedak, uh, dedak berah, berah patah dan temukut, mil ikan dan min ofal ikan tempatan, aa, black soldier fly, agroindustri yang lain seperti hampas soya, sisa nenas dan mil daun dan terkenal sekarang untuk makanan di antaranya daun moringa daun indigofera indigo vera daun kenaf bagi membantu mengurangkan kebergantungan industri ternakan negara terhadap makanan ternakan import yang ketiga menyediakan insentif penanaman rumput Napier seperti pembangunan infrastruktur perolehan input-input pertanian, perolehan mesin, jentera dan peralatan ladang di bawah Jabatan Pertanian Malaysia. Yang keempat menyediakan kawasan untuk mengeluarkan pastura. Ini nama rumputnya ha? seperti penanaman rumput Napier kepada penternak-penternak di Rizak, Padang Ragut Taman Kekal Pengeluaran Makanan dan Taman Kekal Pengeluaran Ruminan. Yang kelima, memberikan khidmat nasihat dan perundangan perundingan teknikal kepada para penternak melalui ejen-ejen pengembangan Jabatan Perkhidmatan Veterinar DVS dan DOA dalam aspek penanaman rumput dan penghasilan makanan ternakan menggunakan sumber tempatan. Pada masa ini tiada intervensi yang dilakukan oleh kerajaan kerana harga PKE masih stabil dan keperluan PKE juga mencukupi dalam negara. Mardi telah membuat kajian formulasi untuk menghasilkan formulasi makanan berasaskan PKE yang berkualiti dan juga memproses penggunaan PKE melalui ejen pengembangan DBS. Ini sedang dibuat kajian secara intensif oleh pihak MARDI. Itu jawapan setakat ini Yang Berhormat Kolakraw. Soalan tambahan, silakan Yang Berhormat. Terima kasih menteri atas jawapan. Cuma saya nak dapat uh, pengesahan uh, antara punca makanan ini kerana bahan-bahan uh, sebagai ramuan itu yang terlalu mahal. Sedangkan kita adalah pengeluar sawit yang tadi sebut juga dengan jagung dan sebagainya. Uh, satu lagi, justru adakah kementerian berhasrat untuk bersama dengan Kementerian Peladangan dan Komoditi memetrai kontrak bekalan jangka panjang antara kilang sawit dan pengilang suapan serta mewujudkan hub logistik PKI di seluruh negara bagi menurunkan kos pengangkutan uh, menetapkan sasaran kadar campuran minimum PKI dalam makanan ternakan. Yang kedua iaitu saya, kita dimaklumkan bahawa MPOB ini telah ada benda ni sehingga yang dimaklumkan PKE sendiri telah pun dieksport keluar Korea dan juga New Zealand. Jadi kenapa apa tu makanan itu masih kekal tinggi untuk kegunaan tempatan? Terima kasih Yang Berhormat. Silakan menteri untuk menjawab. Mic tak jalan tadi. Ini tak boleh baling sebab dia melekat <laughs> Bahan uh, PKI sawit ini digunakan di tempatannya 5% 95% di ekspor Bahan sisa sawit ini uh, kalau digunakan dalam uh, makanan ayam hanya 5% Cuma 20% saja baru digunakan di ayam saga yang diternak di Pahang itu ayam kampung. Ayam kampung dia ada daya ketahanan yang lain sikit daripada ayam biasa. Daripada ayam biasa ini hanya 5%. Oleh itu, campurannya itu yang menyebabkan harga bahan makanan itu meningkat. Tapi kebelakangan ini, harga jagung import memang turun. Turun begitu banyak yang menyebabkan harga bahan makanan sepatutnya dapat kurang lebih banyak. Tetapi banyak pengimport ini menghadapi masalah di antaranya import daripada Brazil dan negara itu melalui apa ini, perjalanan yang mereka kena tambah di sudut pembayaran insurans dan sebagainya yang menyebabkan harga bahan import ini walaupun harga jagung turun tapi penurunan harga barang import itu tidak begitu ketara yang kita harapkan dan kita memanglah sumber-sumber yang lain kita akan terus berusaha sama sekali black apa ni apa lalat itulah uh, apa ni kita mau memperbesarkan pada masa akan datang buat masa ini kerjasama dengan pihak kementerian komuniti berjalan lancar dan sisa sawit itu banyak dihantar ke Australia New Zealand dan juga di negara-negara Eropah dan jualannya sampai 1.6 bilion pengekspor itu sebab penggunaan untuk bahan makanan itu dia kena campur dengan makanan yang lain dan sekitar, sekarang ini ayam kampung, ayam saga saja yang boleh menggunakan 20% daripada PKA itu. Yang lain, lain itu belum dan sedang dibuat penyelidikan dengan rapi. Terima kasih. Sedekah yang berhormat, Pak Gudang. Terima kasih Datuk Speaker. Saya sebagai Salah seorang anggota jawatankuasa pilihan khas Parlimen mengenai pertanian dan keterjaminan makanan uh, memang bersetuju dengan jawapan uh, Menteri tentang tanaman uh, jagung bijiran yang telah dimulakan uh, untuk tendakan kita supaya dapat mengurangkan import berbilion ringgit daripada Argentina dan Brazil. Soalan saya yang berhormat menteri, adakah kementerian dan juga kerajaan bercadang dalam pembukaan tanah ini untuk bijirian jagung ni bukan saja tanah yang baru nak dibuka tapi uh, libatkan juga lah agensi seperti Felda, FGB, Rizda, Felkra, uh, kita pun ada Saim Dewey, dan uh, kawasan wilayah seperti kejora, Sabah dan Sarawak ertinya uh, tanaman jagung bijiran ini sebab saya telah mendengar taklimat daripada ahli-ahli sains Kementerian Pertanian dan pegawai-pegawai Kementerian Pertanian amat meyakinkan. Terima kasih. Silakan Yang Berhormat Menteri. Terima jawab. kasih. Tanangan tanaman jagung bijiran ini mempunyai kos yang agak tinggi. Oleh itu di peringkat awal ini kerajaan akan cuba membantu berbagai sentif yang lain di antaranya soal cukai dapat diminimumkan seminimum mungkin untuk membuka ladang-ladang jagung ini. Setakat ini 15 syarikat swasta yang bersedia dan sekarang kita mulakan secara besar-besaran di Perlis lebih 2000 hektar tanaman jagung bijian. Adapun FELDA, FEKRA dan sebagainya kita akan membuat rundingan terus supaya dapat diperbanyakkan ladang jagung ini kerana kita tahu jagung tak dapat lari buat masa sekarang adalah makanan utama kepada sama ada binatang ternakan ataupun ikan. Satu lagi yang kita tak dapat buat tempatan buat masa ini ialah soya. Soya masih lagi perlu import hampir 100%. Tetapi jagung insya-Allah dalam masa 2-3 tahun lagi kita akan capai menjelang 2030 sekurang-kurangnya kita dapat capai harapan kita 30% mengurangkan import jagung itu. Saranan daripada Pasir Gudang kita amat ambil perhatian dan kita alu-alukan kerjasama daripada semua agensi kerajaan untuk kita mengeluarkan jagung bijian. Terima kasih. kasih Muhammad Menteri